Just so.
tahun STPM tahun ini, cikgu amat-amat berharap kamu semua memperoleh kejayaan yang cemerlang. Dan kamu perlu ingat, kejayaan yang akan dicapai tidak akan datang bergolek. Ianya perlu dengan usaha yang sangat tekun daripada kamu. Dan kejayaan yang kamu akan kecapi nanti perlu seiring dengan akhlak yang lebih baik. Okay, semoga kamu semua berjaya dalam STPM. Good luck all of you. Bye. Okey, selamat sejahtera. Okey semua, saya ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan bagi pelajar calon STPM 2015. Cikgu harap awak semua beroleh kecemerlangan dan berjaya dalam STPM nanti. Ingat, buat yang terbaik kerana ini ialah menentukan masa depan anda. Okey, walaupun pertama kali saya di SMJK Chung, tapi saya boleh menyesuaikan diri sebab dulu saya dipostingkan pun di sekolah Cina, SMK Pulau Ketam, Selangor. Jadi cikgu harap walau apa pun bangsa, walau apa pun agama kita, yang penting matlamat kena jelas, belajar untuk masa depan. Okey, cikgu doakan awak semua berjaya. Khas untuk pelajar APSIK 6A3, buat sehabis baik. Semoga persahabatan kita akan kekal selamanya. See you again. Okey, ada satu pantun. Okey, kalau ada sumur di ladang, boleh cikgu menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, ada masa ketemu lagi. Selamat berjaya, good luck. Baik, salam sejahtera bagi pelajar, semua pelajar tingkatan 6 atas tahun 2015. Cikgu ada satu sajak yang cikgu sediakanlah untuk awak semua. Baik, dengarlah sajak cikgu ini. Sebelum perpisahan ini, ku taburkan benih ilmu, ku dakap siram mesra rangkaian skema-skema. Ku lakarkan corak PDP, simpan siur nota-nota ringkasan bertebaran di dada kanvas kurikulum. Soalan dan persoalan ku lontarkan sebelum perpisahan ini. Ada yang tekun menelaah tanpa henti, ada yang bercakap berapi-rapi, mesra diulik kekasih hati, tidak lupa yang tersengih sendiri, terkenam game over di komputer terkini. Sayang sekali yang lupa diri, kehadiran kosong berhari-hari. Namun, sebelum perpisahan ini, wahai anak didikku yang aku kasihi, dengarlah cikgu berperi, gunakan ilmu di kemudian hari untuk bekalan di hari nanti. Semoga dirahmati, hidup bahagia di akhir nanti. Terima kasih.